Hai guys, selamat kembali ke Kubi-Kubi Go. Anda bersama saya Ekram. Topik kita pada hari ini adalah sebuah topik di mana kita akan merungkai misteri-misteri di dalam negara kita sendiri. Lebih tepat lagi, misteri di perpustakaan yang berada di negara kita. Di antara misteri-misteri ini mungkin Anda sudah pun tahu tentang perpustakaan ini disebabkan Anda pernah pergi ke sini. Namun begitu, banyak lokasi perpustakaan ini akan saya rahasiakan. Hanya ada beberapa yang akan saya dedahkan lokasinya di mana disebabkan ia telah lama kosong dan ditinggalkan. Dengan itu, tanpa melengahkan masa lagi, menarik hari ini kita akan melihat perpustakaan berhantu di sekitar Malaysia. Perpustakaan berhantu yang pertama yang ingin saya kongsikan ini terletak di salah sebuah institusi pengajian awam di salah sebuah negeri di Borneo. Kisah ni kalau pelajar-pelajar di sekitar negeri ini memang tahu sangat di mana. Tapi tidak perlulah saya nyatakan lokasinya di sini. Banyak versi kisah yang terjadi di sini suatu ketika dahulu. Salah satunya diceritakan oleh bekas kaki tangan yang pernah bekerja di sini. Semasa kejadian ini berlaku, dia terpaksa bertugas berseorangan kerana rakan sekerjanya yang seorang lagi mengambil cuti kecemasan. Selalunya diorang akan bekerja 2 orang. Dengan itu, untuk 2 minggu, dia terpaksa bertugas lebih masa. Ada ketika dia bertugas sehingga pukul 10 malam. Pada satu malam, kira-kira pukul 8, disebabkan penat dan mengantuk, dia pergi ke tandas perpustakaan yang terletak di bahagian belakang bangunan untuk mencuci muka. Cuci punya cuci, tiba-tiba terdengar bunyi yang sangat kuat datang dari pintu tandas wanita. Dia segera keluar dan berdiri di depan tandas wanita tadi sebab risau kalau terjadi apa-apa. Tapi setelah beberapa lama menunggu di luar tandas, tidak kelihatan satu orang pun yang keluar masuk dari tandas tu. Hairan dan ganjil, dia lupakan apa yang dia dengar tadi, menyangka itu imajinasi dia sebab penat sangat bekerja 2 minggu. Dia terus balik ke kaunter. Pada malam berikutnya, dia bertugas bersama seorang lagi rakan sekerjanya, seorang wanita. Dan dari pagi sehinggalah waktu malam, bila tiba wanita tadi menunggu untuk dijemput balik, dia sempat pergi ke tandas. Ketika dia berada di dalam tandas, sekali lagi dia mendengar bunyi yang kuat datang dari tandas wanita. Tapi kali ini adalah jeritan wanita yang sangat-sangat nyaring. Dia segera keluar dari tandas dan melihat pelajar-pelajar yang duduk di meja di luar tidak menunjukkan reaksi yang mereka dengar, jeritan yang sama dia dengar tadi. Dia pun terus balik ke kaunter dan bertanya pula dengan teman dia tadi kalau dia ada dengar suara yang nyaring. Rakan dia cakap dia juga terdengar suara tu tapi dia tidak peduli. Masih tidak puas hati, wanita tadi ke tandas untuk memeriksa. Tapi kali ini ada seorang makcik cleaner di sana sedang membersihkan tandas. Dan dengan bantuan makcik ini dia ingin memeriksa apa yang ada di dalam tandas wanita. Tapi sebelum dia masuk, dia diberikan amaran oleh makcik cleaner tersebut. Katanya tandas tu memang dari dulu keras. Makcik tu juga pernah terkunci secara tiba-tiba di dalam salah satu tandas wanita tu. Dan siling tandas jatuh sehingga terbelah 2. Makcik tu menceritakan lagi ada ketika pada waktu malam akan ada suara orang yang menangis teresak-esak walaupun masa tu tiada orang yang berada di sekeliling. Pengawal keselamatan juga sering dipanggil untuk memeriksa di dalam tandas tu tapi tiada apa yang ditemui. Dan menurut makcik itu lagi, pernah juga dibuat kenduri baca doa selamat di depan pintu tandas untuk menghalau penghuni yang ada di sana. Pendek kata, tandas wanita di perpustakaan tu memang berhantu. Itu adalah pengalaman seorang pengawal keselamatan. Apa kata kita bawa seorang pelajar yang betul-betul pernah mengalami peristiwa seram di universiti tersebut. Macam yang saya cakap tadi, itu adalah pengalaman yang dikongsikan daripada seorang pengawal. Tapi tidak lengkap kalau kita tidak dapat pengalaman daripada pelajar yang belajar di sana suatu ketika dahulu. Dan hari ini bersama saya adalah bekas pelajar di IPTA yang saya sebutkan tadi akan berkongsi pengalaman dia secara langsung kepada anda semua. Dan kami tidak akan dedahkan identiti dia untuk mengelakkan isu-isu yang timbul pada masa depan, tetapi dia akan berkongsi kisah yang pernah dia alami di perpustakaan di IPTA tersebut. Kita gelar dia ni sebagai Zeref, nama samaran.
Jadi Zeref, berapa tahun Zeref di IPTA itu? Saya sudah belajar di sana selama 4 tahun. 4 tahun. Jadi perpustakaan di IPTA itu memang terkenal dengan kisah-kisah yang menyeramkan kah atau macam mana? Ya, sejak saya belajar di sana, perpustakaan tuh memang sangat menjadi bualan ramai lah. So, senang cerita, benda-benda mistik ataupun kisah-kisah mistik ni memang jadi bualan di kalangan pelajar-pelajar di sana lah. Ya. So, benda ni memang sudah bertahun-tahun terjadi ataupun baru sahaja benda ni terjadi. Benda ni sudah bertahun-tahun terjadi. Mengikut kefahaman saya, Zeref sendiri pun pernah lalui perkara mistik di perpustakaan tu. Apa pengalaman Zeref ketika berada di sana kalau Zeref boleh kongsikan dengan gowes-gowes semua? Oke, hari ini saya akan menceritakan pengalaman saya di perpustakaan IPTA yang saya belajar. Pada malam itu, saya pergi ke perpustakaan dengan kawan saya untuk buat assignment. Time itu orang kurang sebab bukan musim final exam. Jadi kami semangat lah mau buat kami punya assignment di sana sebab saya yang paksa. Ada satu ruangan di perpustakaan itu dipanggil bilik 24 jam. So di bilik tuh kamu boleh study dalam masa 24 jam bila-bila aja. Kami start study di sana dalam jam 8 macam tuh sampai jam 11.30 macam tuh saya rasa macam mau pergi ke tandas. Kawan saya si Polan tuh memang stay di bilik 24 jam aja tuh sebab dia mau kasih habis dia punya assignment cepat pak. Time saya masuk ke tandas tuh saya terjumpa si Polan, kawan saya. Dia dalam tandas tuh. Mungkin saya tidak perasan dia masuk ke tandas tuh. Jadi saya buat jaklah hal saya. Lepas saya settle saya punya hal, dia stay aja dekat sinki tuh. Saya pergilah ke sinki tuh, cuci tangan kejap. Si Polan tunduk. Jadi saya tanya dia, Polan, sampai mana sudah kau punya assignment? Polan pun tiba-tiba dia tersengih-sengih sambil tunduk. Saya pun pelik lah. Saya rasa lain sudah. Macam, kenapa si Polan nih? Saya rasa macam uncomfortable sudah dengan situation tuh. Jadi saya keluar ya lah dari tandas tuh. Keluar dari tandas tuh, saya masuk pergi bilik 24 jam tuh. Sekali time saya mau masuk ya pergi bilik 24 jam tuh, saya terkejut. Sebab saya nampak si Polan ada di dalam tuh. Saya pun macam keliru lah kejap. Secap dan si Polan tuh, bukan tadi kau dekat tandas kah? Baru aja kita jumpa di tandas. Si Polan pun yang macam dia pun, biar betul kau nih. Aku di sini ya dari tadi. Dia cap begitu. Kami keliru lah time tuh, kami terkejut. Kami tidak pikir 2 kali, kami terus balik aja ke hostel. Itu perkongsian yang Zeref lalui sendiri. Ya. Mungkin Zeref, kita boleh simpulkan di sini antara kawasan paling berhantu ataupun kawasan yang mungkin dihuni oleh benda-benda itu adalah di dalam tandas perpustakaan itu. Itu sahaja perkongsian untuk fakta pertama kita pada hari ini. Perkongsian secara langsung daripada bekas pelajar IPTA yang terletak di Borneo ini. Untuk perpustakaan seterusnya, Crow Ghost Adventure and Paranormal Activities, satu kumpulan paranormal team telah sudi untuk video eksplorasi mereka dipaparkan dan diceritakan di sini. Ini adalah satu-satunya perpustakaan yang saya akan bagi tahu di mana lokasinya sebab perpustakaan ini sudah lama ditinggalkan kosong dan berusang. Ini adalah sebuah video eksplorasi paranormal di mana mereka berkunjung ke sebuah perpustakaan usang yang sudah lama terbengkalai di Johor. Dalam video eksplorasi mereka ni, 2 orang wanita diletakkan di satu sudut perpustakaan dan mereka dibiarkan di sana sambil diperhatikan oleh satu kamera infrared oleh kru-kru yang lain. Tidak lama selepas itu, salah seorang dari mereka yang dikenali sebagai Rin merasakan sesuatu di sebelah kiri dia. Masa itu tidak selesa berada di sana, mereka terus memanggil kru yang lain untuk datang. Kru pun datang dan meninjau kawasan sekeliling. Mereka tidak menemui apa-apa dan beredar bersama-sama 2 orang wanita tadi. Tapi disinilah saat semua menjadi kucar-kacir. Sebaik saja mereka beredar, kerusi yang Rin duduk tadi secara tiba-tiba terbalik dan terjatuh di lantai. Apabila Rin dan temannya Nadira sudah berada di luar perpustakaan, mereka pula tiba-tiba dirasuk. Kerasukan ni tidak berhenti dengan mereka berdua. Ia menjangkiti salah seorang lagi kru yang bernama Hardy.
Kru-kru yang berada di sana pada ketika itu berusaha untuk mengawal dan meredakan keadaan. Tetapi keadaan Nadira malah bertambah teruk, di mana di dalam video tu dia boleh dilihat sedang terbaring dan mengilai. Tapi akhirnya mereka dapat meredakan situasi dengan bantuan para pakar. Dan sejujurnya kami tidak banyak info yang kami dapat pasal sejarah dan asal-usul perpustakaan Johor ni. Jadi kalau ada di luar sana yang ada lebih banyak info pasal perpustakaan Johor ni, bolehlah kongsikan info-info tersebut di ruangan komen di bawah. Seterusnya adalah sebuah perpustakaan berhantu di sebuah universiti swasta yang terletak di Semenanjung Malaysia. Kisah ni adalah tentang seorang pelajar yang sedang dalam pengajian tahun pertama pertengahan semester di universiti ini. Pelajar ini dan rakan-rakannya memutuskan untuk membuat ulang kaji di perpustakaan disebabkan minggu peperiksaan akhir mereka semakin dekat. Setibanya mereka di perpustakaan, mereka terus pergi ke tingkat 3 walaupun ketika itu tingkat bawah perpustakaan masih kosong. Pada pukul 9.45 malam, mereka berasa kurang selesa. Walau bagaimanapun, mereka memutuskan untuk berada di sana sehingga pukul 12 malam. Tapi sebelum mereka pulang, salah seorang dari mereka memutuskan untuk pergi ke tandas dan disinilah keadaan mula menjadi menakutkan. Ketika dia berada di dalam tandas, dia terdengar suara seorang perempuan yang sedang menangis teresak-esak. Masa ni dia terfikir kalau dia yang tersalah masuk ke dalam tandas ataupun disebabkan dia kelang kabut ataupun perempuan tu yang tersalah masuk. Tapi apa yang ganjil, bunyi tangisan tu semakin dekat dan dekat dengan dia. Tidak lama selepas tu dia terlihat wanita tu lalu depan kubikel tandas tempat dia berada. Apa yang dia lihat ialah kaki pucat, tapi yang paling menyeramkan, kaki perempuan tu tidak menyentuh lantai dan hanya terapung. Masa tu apa lagi bos? Dia kelang kabut pakai seluar. Entah sempat cuci ataupun tidak, dia keluar kelang kabut dari tandas tu. Sebelum dia sempat membuka pintu kubikel, dia terdengar bunyi ketukan. Orang mengetuk setiap pintu di tandas tu sambil bertanya, ada orangkah? Tidak. Apabila perempuan tu sampai di depan pintu kubikel dia memegang kuat tombol pintu dan menjarakkan kakinya jauh sedikit daripada pintu tandas disebabkan bimbang kakinya akan ditarik. Tidak lama kemudian, kelihatan rambut panjang perempuan tu mulai masuk melalui bawah pintu tandas. Rambut perempuan tu terus masuk sehinggalah menampakkan raut wajahnya yang sangat pucat dan menakutkan. Dengan kelang kabut, dia terus membuka pintu tandas dan melangkah tubuh perempuan tadi dan berlari keluar. Tapi setibanya dia di luar, keadaan perpustakaan waktu itu sudah pun gelap. Rakan-rakannya yang bersama dia juga sudah tiada. Kecewa dan marah ditinggalkan, dia terus berlari turun ke tangga. Rupa-rupanya, kira-kira 10 menit selepas dia pergi ke tandas, lampu di perpustakaan mula ditutup oleh seorang Pak Gad yang sedang menutup suis dan memberitahu bahawa perpustakaan akan ditutup. Rakan-rakan dia yang lain segera mengemaskan barang-barang mereka dan terus keluar dari perpustakaan. Tiba-tiba rakan-rakan dia ni teringat yang dia masih berada di dalam tandas. Rakan-rakannya terus meminta kebenaran dari Pak Gad untuk masuk ke bilik perpustakaan. Mereka terus ke tandas dan memanggilnya untuk keluar namun tiada jawapan. Pintu tandas juga tidak dibuka langsung. Malam tu juga merupakan kali terakhir dia menjejakkan kaki ke perpustakaan sehinggalah dia menamatkan pengajian. Perpustakaan seterusnya ialah sebuah lagi perpustakaan yang juga terletak di sekitar Borneo. Juga di sebuah IPTA mana tidak perlulah saya sebutkan di sini. Ini adalah sebuah perpustakaan lama, sekarang telah ditutup dan tidak digunakan lagi. Buat masa ni di IPTA ini ada sebuah perpustakaan yang baru. Berbalik kepada perpustakaan lama tadi, bukan sahaja lokasinya agak terpencil berbanding dengan bangunan-bangunan yang lain. Untuk naik ke sini, mereka perlu mengikut jalan berbukit. Ianya terletak bersebelahan sebuah asrama yang juga asrama lama, di mana asrama ini pun menyimpan kisah misteri yang sendiri. Ia terkenal dengan seorang wanita yang namanya menggunakan nama sekuntum bunga. Mungkin dengan hin-hin yang saya beri ini, ada yang sudah tahu lokasi perpustakaan ini di mana. Untuk kita faham kenapa perpustakaan ini dikatakan berhantu,
Kita perlu faham sejarah yang berlaku di tanah sekitar kampus sebelum ia didirikan. Mengikut kisah legenda dari senior ke junior dulu, di sana ialah kawasan perkampungan orang-orang bunian. Mereka perlu mendapatkan kebenaran dari penduduk-penduduk di sana selain meminta mereka berpindah. Orang-orang bunian ni setuju, tapi sebelum mereka pergi, mereka ada meletakkan satu syarat. Syaratnya, di sekeliling kawasan kampus harus tiada sebarang unsur-unsur dosa macam maksiat, orang yang tidak solat, mencuri, menipu dan sebagainya. Kalau syarat ini dilanggar, maka mereka akan datang kembali ke sana dan menghantui para pelajar. Dan salah sebuah kawasan yang sering ada penampakan ialah di sekitar kawasan perpustakaan, di mana roh seorang wanita yang kononnya mengikut kisah legenda seorang bekas pelajar yang telah meninggal dunia sering datang ke perpustakaan, khususnya pada waktu malam akan mengganggu pelajar yang duduk di kerusi tempat dia selalu duduk semasa dia hidup suatu ketika dahulu. Itulah kisah legenda perpustakaan lama sebuah IPTA yang sekarang kosong dan berusang terletak di salah sebuah negeri di Borneo ini. Terima kasih kerana menonton. Itu adalah perkongsian menarik kita pada hari ini. Kisah-kisah yang saya kongsikan ini jangan terlalu taksub. Mungkin juga ini adalah kisah rekaan, mungkin juga ini adalah kisah benar. Kita ambil hanya sebagai satu hiburan dan juga sebagai maklumat tambahan untuk kita semua. Kalau anda tahu lebih banyak lagi, kalau anda tahu perpustakaan dengan kisah misteri ataupun berhantu, pastikan anda tinggalkan kisah tersebut di ruangan komen di bawah. Akan lebih banyak lagi episod menarik dimuat naik pada setiap hari. Saya jumpa anda di episod yang seterusnya. Kubi-Kubi Go, menarik setiap hari. Space is open to us now. Our eagerness to share its meaning is not governed by the efforts of others. We go into space because whatever mankind must undertake, free men must go to space. I therefore ask the Congress, above and beyond the increases I have earlier requested for space activities, to provide the funds which are needed to meet the following national goals. First, I believe that this nation